tadi. Lah itu apa je yang lain dekat kamar lain? Tadi kau pergi mana kau kata? Genting. Lepas tu dekat genting ada tanah sabir macam awak. Nampak apa sekarang ni? Hello? Lim Jun Tech. Nampak. Yang chapter 2 tu eh? Slide. Okay, kita boleh mulakan lah. Chapter 2, the financial institution and markets. Maksudnya, institusi kewangan dan dan pasaran kewangan eh. So, kita untuk chapter pertama kita dah belajar tentang apa itu finance eh, theory agency. So untuk for this chapter we concentrate on the financial institutions and financial markets. Apakah institusi-institusi dan pasaran yang berkaitan dengan institusi kewangan dan pasaran kewangan. Okay. So kalau awak tengok gambar tu ialah gambar orang di bursa saham. So kalau kat sini ialah for in US eh. US New York Stock Exchange. Or in Malaysia we referring to bursa saham Kuala Lumpur BSKL. So yang ni berlakunya transaksi saham. Pembelian ataupun penjualan saham. Kalau contohnya kalau satu-satu syarikat ni, contoh Petronas, for example Petronas to want to raising their funds untuk meningkatkan duit company Petronas. Macam contoh ni nak buka satu loji baru eh, new plant eh, or new to buy new equipment costly about 1 billion. So the Petronas have to need some another fund of 1 billion. So much money tu the Petronas. So the company has not tak mempunyai duit yang banyak, then the company need to get from the investor ataupun boleh dapatkan daripada pelabur-pelabur. So how the company to get the money is from the investor. So macam kita ni tak perlu pergi ke Petronas beli saham dia. So, kita ada melalui we want to buy the shares from the company, then we need some financial institutions or financial markets. You bought shares from the institution, financial institution, or from the what we call financial markets yang berkaitan dengan duit, yang berkaitan dengan saham. So kalau contohnya kalau awak nak duit kan, awak perlu pergi bank kan. So this is what we call institutions or markets or intermediaries or agents. Okay, saya hanya memilih lah tajuk-tajuk yang amat penting lah. Saya sort the most important topics. Then our chapter's outline is why study financial market and institutions. Kenapa awak perlu belajar
financial markets and institutions, financial institution, function of financial market, structure of financial market and types of financial market, pasaran. Contohnya kalau awak nak beli ikan, awak pergi ke awak pergi kat mana? Seorang jawab. Pernah beli ikan tak? Beli kat pasar. Pandai. Pasar ikan lah ya. So, kalau nak pergi beli kereta, ialah pasar kereta. Kalau nak beli nak beli saham, itu yang kita namakan financial markets. Alright. So, today kita akan dapat sikit lah apakah dia financial market dan sebagainya. Okay, why study financial market? Financial market such as bond and stock markets are crucial in our economy. Awak highlightkan sikit ya. Nanti kita akan belajar di bond, stock. Bond ni nanti kita akan belajar. We will further study on this, purposely on bond or what we call loan. Alright? Loan. Stock is the common word. A common word is saham. Stock is saham. Saham or shares. So bond is loan. Stock is shares. Why they call stock? US terms is stock, and sometimes UK term is shares. So stock and share is stock. You can refers to share, saham. Eh? Awak ada pen kan? Pen dengan kertas ada kan? Tulislah sikit ya. Yeah? So yang ini walaupun dia tak masuk dalam final, tetapi dia saling berkait dengan chapter yang akan kita akan sentuh in the next class, in next chapter. So bond is some sort of loan, long term loan, and stock is some sort of shares. So shares ni maksudnya awak membeli saham ya. You as the buyer or investor, you buying shares or stock. It's a similar example of you buy, you bought or you buy motorcycle. So this is same, you buy stock. Same example lah. So if you want to buy stock, macam contohnya awak beli motor lah. So macam awak beli saham. Okay? Contohnya saham awak beli pada harga sekarang ni. Sekarang ni kalau awak perhatikan sekarang ni musim PKP ni harga saham sedang naik. The share price of all the companies is keep increasing because of our company or our in Malaysia, the investor is very confident in Malaysian economy right now compared to other countries. So nowadays or right now, the price of any companies is keep increasing. For example, the last 2 years, you bought prices of RM1 per share. So now the price is RM1.20 per share. Contohnya harga rumah lah. RM100,000 sekarang dah RM120,000. Macam ni juga lah. Kalau saham harga sekarang pada asalnya awak beli RM1, then now your price is keep increase into RM1.20. Then the profit of the shares per shares is how much? RM1.20 minus RM1, then you will get how much? 20 cent. So minus RM1.20 minus RM1 is equivalent to 20 cents. So one shares is 20 cents.
20 sen eh. Saham tu awak dah untung 20 sen kalau harga sekarang RM1 20 sen. Kalau awak ada 100,000 unit, maksudnya awak kalikan sajalah ya. Gitu. Alright. Contohnya RM20,000 untung. Untung RM20,000. Okay. This market channel funds from savers to investors. Savers, investors ni macam awak nak beli saham tu. Savers tu macam yang ada duit, yang menyimpan duit. Thereby promoting economic efficiency. Dengan adanya financial markets ini, di contribute our nations of economic efficiency. So our economics become stable. Market activity affects personal wealth, akan mengakibatkan menjadikan kekayaan kita, behavior of business firms and economic as a whole. Maksudnya kalau aktiviti perniagaan kita rancak ya, yeah, so kekayaan kita, kita punya duit akan bertambah dan kita akan menjadi lebih kaya. Dan behavior of business firms akan lebih aktif lagi, perniagaan ni lebih aktif, lebih untung. Okay, nanti anything yang awak tak faham, awak guna ni WhatsApp group ya, yeah, boleh tak? Sebab kalau kat sini saya tak nampak apa aktiviti saya, nampak tu je eh. Apa yang saya nampak kat sana ialah apa yang apa yang saya nampak ialah slide je. Saya tak nampak apa yang awak angkat tangan ke. Kalau boleh awak cakap pun boleh, terus awak cakap eh. Boleh? Cakap. Macam macam itulah, awak boleh cakap anything, awak suruh saya berhenti ke kan. Ataupun masukkan dalam WhatsApp group. Saya tengok handphone awak ni lah. Apa handphone saya ni. So any you want to stalk me, or to any from you want to ask something about my slide, about my message, so you can this, you masukkan dalam WhatsApp group lah. I prefer WhatsApp group eh. Okay, okay sir. Alright. And then further of why study finance market. Well, financial market, financial market such as the bond markets, stock markets. This is what we call macam tadi lah, pasar ikan lah, pasar udang lah ya, pasar apa nama, ketam. So this we are, this is we can divided into the sub of the financial market such as bond market, stock market, foreign exchange market. Foreign exchange maksudnya apa? Awak beli duit sing dollar contohnya, eh. Contohnya sing dollar, harga dia akan bertambah, eh. So awak sebenarnya beli duit mata wang, eh, duit mata wang. Beli mata wang simpan, akhirnya awak apa ni, pergi tak 10 tahun awak simpan duit tu, dan awak tukar balik. Biasanya kalau yang macam Singapura dulu, saya ingat masa saya kecil dulu, harganya RM1 dengan equivalent tu $1. Saya pernah rasa time tu eh. Sekarang ini $1 ataupun $3 sama dengan RM1. Berubah eh. Kalau contohnya 40 tahun lepas, dia matching lah $1 dengan RM1. Sekarang ini $1 RM3. Kalau awak boleh tengok lah, kalau awak boleh tengok bahawa sing dollar dah mula apa, dah mula meningkat. Kalau contohnya awak dulu pada 40 tahun lepas, awak ada $10,000. Kalau pada masa itu ialah RM10,000. Ya. Yeah? Dulu satu nisbah satu. Eh? RM 10,000 sama dengan apa? Sing 10,000. Tapi kalau kalau sekarang ini 10,000, awak dah dapat sini berapa?
Kalau RM3 ialah RM30,000. Okey. RM RM30,000 ataupun mungkin sini lah. Sing RM10,000 yang awak simpan tu, awak tukar, awak akan dapat apa? Yang RM30,000. Tapi jarang orang berlaku kalau duit sing-sing dolar simpan ni kan. Tapi adalah, ini namanya apa? Foreign exchange market. Tetapi itu dalam bentuk fizikal awak simpan duit tu tau. Tapi kalau awak foreign exchange market ni, dia good, dia ada dalam sistem eh. Sistem panel komputer. So awak buy the US dollar, sing dollar using the computer panel. That's why we are using computer system to as an assistant, assist you to buy in foreign exchange market, bond market and stock market. Ada orang tu, macam kawan saya, dia duduk depan komputer saja eh, untuk membeli, menjual ya, saham. Kalau nak jual, kat komputer dia jual, sell. Nak beli, kat depan komputer saja. So, no need to pergi ke bank dan sebagainya. Easy. Tapi, tiap-tiap hari lah. Kalau yang kerja dia tengok saham, tiap-tiap hari dia tengok saham. Dia tengok je saham tu eh. Harga saham meningkat, menurun kan. Jadi macam gini lah ya. Macam contohnya awak nak beli kereta. Kereta second hand eh. Awak beli pada harga mahal ke pada harga rendah? Apa? Rendah. Awak beli pada harga rendah kan. Dan awak nak jual balik nanti. Pada harga mahal. So ibarat gitu boleh eh. Awak macam saham tu. Macam saham tu. Ialah ibarat awak nak beli satu-satu barang lah. We will briefly examine each of this market keys to see and how we study them throughout this course. So throughout this course maksudnya setiap market ni kita akan terangkan harga dia eh. Untuk chapter lah. Next chapter will be focus on the price of the bond and stock and other shares, alright? Okay. Why study financial markets, debt markets and interest rate? Debt market and interest rate. Debt. Semua orang berhutang kan? Everybody in Malaysia, exactly 90% or nearly 200%. Ada mempunyai hutang. Debt market or bond market allow government, corporation, individual to borrow the finance activity. So biasanya bond ni, kalau dinamakan bond, biasanya usually referred to government. Why government? Because government has had stable, mempunyai duit yang begitu banyak. Dia adalah satu entiti organisasi yang cukup stabil untuk membayar balik, untuk membayar balik interest ataupun pinjaman yang telah buat. Contohnya dia akan memberi bond lah, memberi government akan apa, meminjam sebenarnya. Government akan meminjam daripada kita. Kita beri duit. Itu dinamakan bond market. Dia tak sebut sebagai loan, dia sebut sebagai bond. Nanti kita akan terangkan apakah ciri-ciri bond ya. In this market, borrowers issues a security. Security ni, security ni awak kena, kalau boleh awak kena sub, ada awak tutup tu ya. Tutup awak punya mikrofon tu. Bila mana perlu je awak on kan mikrofon awak eh. Ada yang tak on off kan lagi eh, mikrofon tu sebelah bawah tu. In this market, borrower issues a security called a bond that promise the. In this market, borrowers issues a security. Borrowers ni merujuk kepada orang nak duit ni. Contohnya company, Petronas tu, dia tak duit. Dia nak duit pada kita. Awak yang beri dia duit. Ya, yeah? Beri dia pinjaman dan contohnya Petronas ya. Eh? Petronas dia akan issues apa? Share. So yang membeli share lah kita ni. Alright. Dan kita akan dapatlah nanti harga yang meningkat.
Dan bila kita keluarkan duit, kita beri duit dia, duit kita ni, dia akan terima duit kita dan akan membuatlah perniagaan, buat aktiviti perniagaan. Call a bond that promise the timely payment of interest. Nanti saya terangkan eh. Government tu akan bayar interest. Contohnya, dia pinjam awak RM1,000. Awak bayar RM1,000 eh. Tiap-tiap tahun dia akan bayar awak contohnya 10% interest. Ataupun RM100 setiap tahun eh. Sampai tempoh matang. Dan pada hujung tahun nanti, contohnya awak kerajaan janji tak bayar dalam tempoh 10 tahun. So setiap tahun yang dapat awak dapat 100 dan hujung tahun dapat balik yang awak awak dapat balik yang awak telah keluarkan 1,000 campur interest ya. Yeah? The interest rate yang ni awak highlightkan boleh tak eh? Yang ini yang awak kena highlightkan, the interest rate is the cost of borrowing. Maksudnya in terms of company, interest rate tu ialah satu cost lah memberi pinjaman. Contohnya Petronas tu, dia perlu bayar interest tu kepada investor eh, yang membeli bond tersebut. Okay. The stock market. The stock market, ni awak alatkan eh. The stock market is the market. Macam tadi stock stok ikan apa market pasar ikan kan, di pasar saham ni di mana ni awak lihatkan eh, stok ni merujuk kepada apa? Stok market ni merujuk kepada common stock, saham biasa. So kita ada jenis tadi, kita ada jenis security tadi, ialah apa? Security kita terdiri daripada apa tu? Kan, sekuriti kita ialah kita ada apa, stock, lagi tadi yang kedua ialah apa, bond kan. So stock market ni adalah hanya saham saja diniagakan, macam tadilah pasaran ikan, pasaran ketam. Takkanlah pasaran ikan jual ketam kan. So kalau stock market, hanya saham saja, saham biasa, representing ownership in a company. Kenapa dinamakan ownership ni? Awak ni keluarkan duit tau. Keluarkan duit RM1,000. Awak modal, ni awak yang beri modal kepada company ni. So you, awak yang awak beri modal, macam awak beri modal ke kedai-kedai pisang goreng contohnya. Nah, modal RM1,000. So, awak sebenarnya one of the owner. So, kalau orang yang ada kasih RM 500 juta, dia lah merupakan owner yang paling besar. Yang orang kata majority owner. Nak bandingkan dengan 1,000 kan? Companies initially sell stock in primary market. Yang ni awak kena highlightkan juga. Companies initially sell stock in the primary market. Ni primary market ni awak alatkan. Stock utama. Tourist money. Awak ingat, ada tak kedai kereta baru dengan kedai kereta second hand? Ada kan? Kedai kereta baru ni, new car, macam contohnya Proton showroom tu, dia tu untuk yang kereta pertama kali lah digunakan. Itu dinamakan apa? Primary market. Bila mana dah kereta tu dah orang guna, then seterusnya siapa itu, kereta tu kan dijual di second, kedai second kan. Itu dinamakan secondary market. Primary market ni untuk saham-saham baru. But after the stock is traded, ni awak elakkan. After the stock is traded, among investor is considered as secondary market. So primary market ni ialah apa?
Saham baru ke saham lama? Ha, tolong jawab. Ha. Saham baru dan kalau secondary market lah saham yang dah diniagakan, dah beli dalam contoh hari ni saham baru diterbitkan. So saham tu akan kekal untuk 4 hari. 4 hari ya. 4 hari dia jual. Bila lepas hari pertama tu kepada hari keempat itu, so contohnya ni this is a first day. So hari keempat ni ini dianggap sebagai apa? Secondary market. Ah, yang ni. Inilah contoh harga saham. Awak type je lah Google. Awak type Petronas share prices. Ya. Dia tunjukkan daripada tahun 1950 sampai tahun 2005. Dia ada lagi apa nama? Orang kata nak meningkat ni macam ni pula eh. Macam kes COVID pula ni bertambah ni eh. So harga dia akan bertambah eh. Kalau tengok harga, kalau tengok dia lah, kalau awak tengok garap Malaysia type je lah eh. Why study market the foreign exchange market? Foreign exchange ni, foreign exchange ni maksudnya apa? Pasaran luar negara lah. So kalau Malaysia ni, this is your country, and foreign is about the other country. So what meanings of the foreign exchange? The foreign exchange market is the where international currency trade and exchange rate are set. So kalau awak tengok nanti dekat Google, awak just Google je lah, exchange for RM 1000 ringgit into US dollar contohnya. So dia adalah kadar-kadar dia eh. Saya pun tak pasti, mungkin RM4.20 dapat 1 dolar ya. Yeah. So contohnya US 1 dolar sama dengan apa? RM 4 ringgit 20 cents. Okey. Kalau awak hanya ada berapa? Hanya ada RM1,000. So awak hanya dapat US dollar nanti ialah RM1,000, bukan kali eh, bagi dengan 4.2. Hanya ada $238. Macam mana nak hidup RM1,000? Awak hanya ada $238. Gaji awak RM1,000. Duduk kat US. Boleh hidup $238 ya. Jadi taraf hidup dia sangat tinggi. Although most people know little about this market, it has a daily volume around. Maksudnya di sini kalau satu dunia ni urus niaga duit sebenarnya, kalau di US ialah hampir 1 trillion. Kita ada 1 juta. Dan kita ada 1 bilion yang ni tambah lagi. Kalau 1 trillion tambah lagi, banyak kosong eh. 1 trillion maksudnya 1 juta. Lepas 1 juta, kalau ada 1,000 juta jadi 1 bilion. 1,000 juta. 1,000 juta sama dengan 1 trillion. And then kalau 1,000 trillion, 1 bilion eh. 1,000 juta sama dengan 1 bilion. Kalau 1,000 bilion is equivalent to 1 trillion. Banyak ada duit dia untuk urusan exchange. Okay. We will also spend considerable time discussing financial institution, the corporation, organization and network that operate so-called marketplace. So apa yang dimasukkan dengan marketplace ni? Awak
Awak just tulislah. Kalau tak tahu nak tulis apa, awak tulis apa. Apa yang dimasukkan, tulis je marketplace tu. Tempat pasaran ni. So, pasaran, tempat pasaran ni lah di mana kita akan cuba membincangkan organisasi, networks, operate yang berkaitan dengan kewangan. So, dinamakan marketplace. Why financial markets are structured the way they are, help get funds from savers to investor. So, sebenarnya financial market ni membantu kedai-kedai ataupun perniagaan or companies, big companies to get funds from investor. The role of bank and other financial institution. So kita ada financial market dan kita jangan lupa peranan bank and institusi kewangan yang lain. So institusi kewangan yang awak tengoklah di tepi-tepi jalan tu, di bandar-bandar, kita ada apa? Bank-bank kan? Dan juga bank ni tak halalkan, bank ni memang awak dah tahu, dan juga financial institution lain ialah apa? Insurance company. Dia pun terima duit sebenarnya. Apa-apa yang berkaitan terima duit, banyak duit, itulah financial institution. Mutual funds. Inilah macam apa? ASB, public mutual, ASB, pension fund. Ni dana untuk pencen. KDSP. Maksudnya dia nyimpan duit-duit banyak tau. KDSP tu duit banyak, orang semua bayar gaji. Gaji setiap orang, gaji setiap orang tu akan dipotong bayar kepada KDSP. So setiap orang tadi tersebut, pekerja tersebut, staff akan dapat duit nanti bila mana apa, bila mana dah sampai tempoh nak pencen. Okay, so jadi itu tempatnya simpan duit. Itu dinamakan other financial institution. And then untuk kenapa awak belajar financial institution? Dia adalah di structure situ. And then untuk mengembalikan peranan role of bank. Yang ketiga, financial innovation. So kewangan pun ada innovation juga. Macam kereta. Apa innovation kereta? Dia maksudnya penemuan terbaru. Macam COVID-19 sekarang ni kan, tak dapat lagi dia punya ubat dia kan. So sekarang ni dia tengah cari lah ubat dia, inovasi baru supaya dapat lah. So inovasi ni macam penemuan teknologi yang baru, focusing on the improvement in technology and its impact of how financial products are delivered. Improvement in technology maksudnya, kalau dalam financial ni kita dah tak perlu bawa duit banyak-banyak kan. Satu beg 1 juta kan, tak payah bawa beg pergi mana, takut hilang kan. So kita hanya menggunakan teknologi je. Tapi hati-hati awak kena ingat bila awak tua nanti, jangan semudah duit awak keluar. Nanti kita tak tahu return tu macam mana duit keluar kan. So dengan ada teknologi ni pun mungkin akan memudahkan, dan juga akan juga kita lupa alpa dan sebagainya. Dan seterusnya, managing risk in financial institution. So kita ada juga untuk mengurangkan risiko, focusing on risk management in the financial institutions. So kalau kat sini kita akan adanya financial institution ni, yang awak belajar ni ialah awak nak tahu apakah risiko-risiko yang awak akan tempuh. Nanti kita akan belajar nanti next chapter yang berkaitan. Saya bila kita refer pada next chapter, bukan immediately next chapter. So mungkin chapter-chapter selepas ini. So risk management, kita akan belajar risiko nanti. And then function of my financial markets. Fungsi-fungsi, apa kegunaan financial market ni? Apa maksud financial market? Financial market is a market in which financial asset can be purchased or sold. Ni macam juga lah. Macam pasaran kedai ikan.
apa yang dimasukkan dengan pasaran ikan? Ialah satu pasar yang menjual dan membeli ikan. Betul tak? Kat situ ada pertemuan di antara apa? Penjual ikan dan pembeli ikan. Ikan itu boleh dijual dan boleh dibeli kat situ. Kalau financial market pun sama ya. Financial market pun sama di mana saham, securities ni kita rujuk pada saham eh. Kalau saya sebut securities, ini adalah saham. Eh? Ha, saham. Ha. Securities ini adalah apa? Securities tu adalah saham ataupun shares ataupun stock. Semua S eh. Itu sama. 4S. Securities is stock, saham and shares. Okay. Seorang pada awak, apa nama lain bagi securities? Securities bukannya securities guard tu kan eh? So, apa nama lain bagi securities? What are the terms to be used as referred to securities? Siapa boleh jawab? Guna mikrofon. Jawab. Apakah nama lain bagi securities? Apa yang awak faham? Apa nama securities apa? Ha, jawab. Hello. Yang share tu ke? Securities tu apa? Asset. Asset. Nama lain. Saya dah tulis dekat slide tu. Apa? Share, saham. Lagi satu? Share, saham. Stop. Itulah. Okay. Good. Very good eh. So, awak dah boleh nampak apa yang saya tulis tu. Tiga lah. So, financial market facilities. Facilitate. Facilitate ni memudah cara kan eh? Memudahkan transfer of funds, memindahkan duit daripada seorang ataupun daripada perniagaan without investment opportunities, tanpa melalui apa? Agent-agent eh? To those who have investment opportunities eh? Borrower, spenders or deficit unit. Ini ialah untuk memudahkan tu je lah yang awak highlightkan ni. Memudahkan pindahan duit. Daripada siapa ke siapa lah. Daripada pembeli, daripada peminjam, lender or saver, pembeli pinjam. Daripada yang nak duit. Yeah. Kepada peminjam, kepada yang nak membeli pinjam. Yeah. Nah, itu peranan financial markets. Segment of financial market, kita ada direct financing. Direct financing ialah apa? Funds are transferred directly from ultimate saver to awak. Mikrofon tu awak off kan eh? Mikrofon off kan? Siapa tu mikrofon off kan tolong? Direct financing ialah funds are transferred directly from ultimate saver to ultimate borrowers. Maksudnya daripada yang banyak duit kepada orang yang memerlukan duit. Itu direct financing. So dia direct lah. Antara terus kepada company ke sebagainya. Eh. Indirect financing, a financial intermediary. Intermediary maksudnya apa? Intermediary maksudnya orang tengah lah. Agent transform financial claims with one set of
characteristic into financial claim with other characteristic deposit are used to make loans. Eh, maksudnya kita nak dapat duit loan ni kita perlu ada deposit. Okey. Ataupun kita menggunakan agent ni. Ada satu lagi nak menyampaikan, nak menyampaikan ni kita ada satu yang shallow rate kan ni. Ini dinamakan apa? Indirect financing. Nak mendapatkan loan, awak kena bayar, kena ada deposit. Yang ni eh. Yang ni awak tengok eh. Kita ada finance market ni berlakunya ada tiga institusi ni. Surplus spending unit, kita ada household macam awak semua yang duit banyak, business firm and government. Duit banyak ni duit banyak. Yang ini ada juga yang tak ada duit, orang yang sama juga. Ada orang yang ada duit, ada yang tak ada duit, minjam. Business firm ada yang company yang ada duit, ada yang tak ada duit. Government pun ada yang government yang tak ada duit. Contohnya kalau COVID sekarang kan, negara-negara Indonesia contoh, dia pinjam duit daripada ni, daripada overseas. Sampai masa Malaysia sekarang ni dah tak boleh lagi lah PKP, sebab apa? Duit dah tak ada, asyik pinjam je kan. Right. And then financial intermediaries. So this is kita ada satu yang dinamakan orang tengah untuk menyampaikan kepada yang, contohnya awak nak beli saham kat sini. So awak kena melalui agent untuk menyampaikan. Ni dinamakan apa? Transfer of fund. Jadi kalau contohnya ni indirect kat sini indirect. Indirect, yang inilah direct terus. Tapi kalau indirect awak kena melalui agent. So kalau direct awak terus pergi ke mana? Petronas tu beli saham terus pergi ke kaunter Petronas. Tapi kalau indirect awak gunakan bank to you kan, ada agent di situ. Apakah fungsi financial intermediaries? Apakah fungsi agent kewangan? Agent maksudnya agent macam bank tu. Dia sebenarnya memberi perkhidmatan likuiditi, kecairan. So dia dia orang tengah dia pun duit banyak. So duit itu melalui sini bank, dan dia akan salurkan kepada pihak contohnya Petronas. Yang ni bank intermediaries help to repackage the risk. Repackage maksudnya dia yang agent tu yang menanggung risiko sebenarnya apa-apa hal, dia yang berjanji kan ambil duit kasih balik dekat tu. Kalau contohnya apa-apa berlaku, terbakar ke bank terbakar, macam mana dia kena tanggung risiko. Willing to create and sell asset with lesser risk to one party in order to buy asset with greater risk from another party. Dia berceritakan pasal dia bersedia untuk menanggung risiko oleh orang lain. Maksudnya dia sebenarnya mewakili pihak yang memerlukan duit. The process is referred to asset transformation. Yang ini pun penting. Jenis-jenis financial markets. Financial market can be distinguished by the maturity structure and trading structure of its securities. Kita ada money and capital. Kalau short term ST je boleh. ST kita refer kepada money markets. Tulis boleh Kalau long term run, ini dinamakan apa? Capital. Kenapa, apa beza short term long term? Short term ni lah 1 year. Long term ni apa? Lebih pada 1 year. So kalau yang berkaitan dengan money market, itu yang berkaitan duit yang untuk jangka pendek saja, pinjaman yang kurang pada setahun. Saham yang perlu
niagakan dalam tempoh kurang daripada setahun. And the flow of long term pula is apa yang lebih daripada capital market, eh? Capital market dah lebih daripada apa? Setahun ataupun yang dikenali sebagai long term. So kalau dinamakan capital market, ia sebut capital saja, ia lebih merujuk kepada apa? Merujuk pada aset yang lebih pada setahun. Dia jangka panjang lah ya. Kalau money, apa asal tak money duit awak tu? Duit awak kan kejap, kejap je apa? Kejap je susut kan duit kan? Surut. Ataupun kejap je habis kan? Itu namakan short term money market. Eh? Capital ni macam, dia macam awak beli kereta kan? Dia memerlukan masa untuk awak jual kan? Ada orang nak beli ke tidak dan sebagainya. Okey, seterusnya ialah apakah ia primary and secondary. Saya rasa saya dah sentuh tadi. Primary market facilitate the issuance of new ni, new security. Kalau macamnya Proton tu, kereta Proton baru yang persona baru contohnya. So biasanya awak akan perlu di kedai apa? Kedai kedai showroom, okey, kereta baru itu namakan primary market. Kalau macam ni lah, kalau berkaitan dengan saham baru, baru lah, saham baru, contohnya kalau Petronas memerlukan duit untuk cari gali minyak baru di laut apa, laut Cina Selatan tengah-tengah, duit maksudnya dia perlu menyediakan equipment, plan, bangunan kat tengah-tengah tu kan. So memerlukan cost of huge amount of cost, about 1 billion ringgit. So Petronas ada keperluan lain, duit yang sedia ada tu ada keperluan lain. So dia, so Petronas required new source of fund from the primary markets. Okay, so dia akan terbitkan, Petronas akan terbitkan saham, new corporate stock or new treasury securities. So dia akan terbitkan saham. Maksudnya dia akan keluarkan, nah. Kalau awak beli saham saya, saya akan keluarkan sijil contohnya, eh. Dapat sijil dan awak akan, ini dinamakan primary market. Dia first hand lah orang kata. Tapi bila mana dah hari pertama hari ni awak beli contohnya 27 Julai kan. Awak beli, and then awak beli itu primary market. Dan seterusnya awak akan jual pada contohnya 27 bulan 8. Awak jual ni dinamakan pada later after first day. So this market will call as secondary market. Facilitate the trading of existing. So biasanya yang yang jual beli yang saham. Hello. Biasanya orang yang jual beli saham tu, yang dah dijual tu dinamakan secondary market, the sale of existing stock. Jualan stok yang sedia ada, saham yang sedia ada. Eh, contohnya kalau kereta tu, kereta sebenarnya kereta yang sama. Kalau dijual balik second hand tu dinamakan secondary market. So macam saham tu, saham yang sama dijual oleh dijual kepada orang lain, eh. Dijual kepada apa? Dijual kepada orang lain. Contohnya Lim Jun Tech beli saham Petronas, and then selepas sebulan dijual balik dapat untung, dijual kepada orang lain, eh, kepada Tio contohnya. Okay, Tio ni urus niaga yang Lim Jun Tech jual pada Tio, itu dinamakan secondary market, saham yang sama dia. And then Tio ni dah lepas sebulan dijual balik kepada orang lain, kepada siapa ni, Jihan contohnya, eh. Security traded in secondary market should be liquid. Should be liquid maksudnya apa? Kalau awak jual, dah dapat duit dalam masa tempoh lah. Cepat lah, ya. Sehari, dua hari ataupun tiga, ha? Tiga hari. Jangan sampai awak jual. Biasanya kalau aset-aset lain, lambat kereta kan. Lambat nak jual rumah. Setahun baru dapat duit, eh. Tapi kalau macam duit saham ni, dalam masa paling lama pun, ya.
paling lama pun 2 minggu kepada ni lah, kepada perjanjian awak. And then yang ni pun penting, organize versus over the counter, OTC. OTC. OTC bukannya otak tak center eh. OTC lah over the counter. Satu lah organize. Yang kedua lah over the counter market. So, a visible marketplace for secondary market. Visible secondary market dinamakan apa? Ni hafal lah, organize action. Maksudnya dia diurus dengan baik ya. Diurus dengan baik bila mana awak nak jual saham awak. Yang awak boleh visible, awak boleh boleh tengok di apa screen dan sebagainya. And then some transaction occur in the over counter. Jadi kadang-kadang awak orang yang malas tengok komputer ni, dia tak macam tak percaya, dia pergi ke counter. So dinamakan over the counter. Okay. So kita ada organized action over the counter. Knowledge of financial market is power. Ini yang dimaksudkan awak kena pengetahuan. Decide which market to use to achieve our investment goal or financing need. So awak macam-macam saham yang awak boleh tengok awak beli. Beribu-ribu 3-4 ribu, 7 ribu saham. Mana satu saham awak nak beli? Mana satu? Ada yang saham apa? Elektronik, ada saham apa? Asia, ada saham apa? Makanan KFC, ada jeans sekarang ni yang terbaru Top Glove yang paling banyak saham ni So banyak macam. So knowledge tu awak paling penting, awak tahu mana satu saham yang agak menguntungkan Decide which market to use as part of your job. Avoid common mistake in investing. And so ni kalau awak ada knowledge, pengetahuan, so awak boleh mengurangkan kesilapan dalam pelaburan. Sebab tu awak penting awak belajar financial management ini, awak tidak akan, awak mengurangkan apa nama mengurangkan kesilapan dalam nak memilih pelaburan. Ini penting yang sampai awak pengaruh dengan orang cakap. Orang cakap kan biasanya orang cakap memang baik je lah, ni untung, satu pun tak ada untung biasa gitu. So kena hati-hati And then competition between financial institution. Financial institution should cooperate, should operate to maximize the value of their owners. Maksudnya awak sebagai contohnya pihak bank, pihak saham atau bursa saham, pastikan saham yang dilaburkan akan memberi keuntungan tinggi pada pelabur tersebut. So kita nanti akan belajar present value, nilai kini. Awak rasa awak dah tahu dalam apa present value dengan future value, dan awak dah sentuh dalam apa business math. Present value nilai sekarang, hari ini. Future value mungkin pada masa kadang 10 tahun akan datang. So you need to power, or you need to understand, you need to familiar with the terms of or how to calculate the future and present value. And also depends on growth and profitability. Ia juga bergantung kepada company tu. Company tu kalau company yang kukuh, stabil, bisnes besar, untung, jualan meningkat, itu akan memberi apa harga saham, menunjukkan knowledge kepada harga saham tu semakin meningkat. Tapi kalau harga tu, kalau contohnya company tu disaman, terbakar, lagi satu pecah mana, itu akan menyebabkan harga saham akan tak jatuh disebabkan hilangnya keyakinan. Orang dah mulai jual. So harga saham semakin jatuh. Okay. And then consolidation of financial institution. Reduction in location has resulted in more opportunity to capitalize on economic of scale, economic of scope. Mergers have resulted in financial conglomerates.
and consolidation may increase expected. Consolidation and mergers ni maksudnya awak bergabung antara bank-bank ni, antara bank-bank ni akan bergabung. Awak pernah dengar kan dulu bank-bank bergabung antara Affin dengan bank utama dia, dia Affin Bank, Affin Finance contohnya. Dia bergabung antara bank. Dulu ada nama lah macam-macam bank. So, dia bergabung. Dulu Bank Bumiputra. Jadi sekarang ni CIMB. So, dia bergabung dengan banyak-banyak bank yang lain. Saya pun dah lupa bank apa. Untuk menunjukkan satu yang mengumpulkan duit yang lebih banyak. Bank bila bergabung, duit makin banyak, risiko semakin berkurang. So, Alhamdulillah kita dah habis untuk chapter 2. Okay? Chapter 2 ni teori lah yang berkaitan dengan apa nama tadi? Kita dah berkaitan dengan financial markets, lagi financial institution, transfer of fund, financial intermediaries, type of financial markets, itulah yang berkaitan dengan pasar apa? Financial market, financial institution and financial market.